mereka yang tinggal di OCBC Arena yang telah diubah menjadi kemudahan penginapan. Banyak $75,000 pula diterima daripada Asia Pacific Breweries APB untuk para pekerja asing yang terjejas dengan COVID-19. Sumbangan itu akan disalurkan kepada dana bantuan pekerja asing untuk membiayai keperluan harian mereka. Ia juga untuk membantu para pekerja yang mencari tempat tinggal kerana tidak boleh pulang ke negara mereka disebabkan sekatan perjalanan. Bantuan itu juga bagi mereka yang tidak boleh bekerja kerana langkah-langkah pemutus jangkitan. Keadaan COVID-19 di beberapa negara jiran kita menyusul sebentar lagi. Keadaan penularan di Jakarta dilaporkan semakin terkawal tetapi pemerintahnya belum sedia longgarkan sekatan sosial. Jimat tenaga dan wang hanya dengan Mitsubishi Electric Starmax Aircon, mudah dibersihkan dan tiada bunyi bising. Isikan. Eh, mestilah saya nak cuba tuah saya. Sejauh ini $40,000 telah pun dimenangi dalam cabutan bertuah Golden Chance. Ha, kali ini bukan 10 tetapi 15 pelanggan bertuah Golden Chance harus menangi wang tunai $1,000 setiap seorang. Saksikan cabutan bertuah Golden Chance hanya di Manja. One ice kacang no red bean. Ha? One ice kacang no red bean. You want ice kacang no kacang? Don't worry, we've got all your local flavors covered. Oh, don't be shy, eh? So stay home with me and binge watch your favorite Mediacorp dramas. The show must go on. And we'll stretch your world far beyond your home. Alhambra berdiri megah. 谁说女生就不可以开巴士的? This is a banana, but it's not just a banana. It can be anything. Objection! 不觉得你很残忍吗? No? What? 이쁘다는구나! Catch all episodes of your favorite Mediacorp dramas on MeWatch. No need to pay also. Today is like the best day of my life. Catch all episodes available on demand for free on MeWatch and stay home with Mediacorp. Kali makan hari-hari mah. Hey, Sabuji, saya datang untuk makanan kegemaran saya. Bangun jelas, lantar rumah pun boleh. Yo. Years ago, most of Thailand was controlled by the Ayutthaya Empire. Join me, Peter Lee. Oh my God, this is a gold mine. As I explore the secrets of how it grew into one of the richest and largest cosmopolitan cities in the world. The Mark of Empire, Sunday on CNA. Selamat bertemu kembali. Jumlah zon merah COVID-19 di seluruh Malaysia iaitu kawasan yang mencatatkan lebih daripada 40 kes telah susut kepada 12. Zon-zon merah itu termasuk 3 di Kuala Lumpur dan 2 di Johor. Selangor terus mencatatkan jumlah kes tertinggi iaitu sebanyak hampir 1,400.
Menekankan bahawa jumlah jangkitan COVID-19 di Malaysia terus berkurangan. Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia Dr. Noor Hisham Abdullah hari ini mengumumkan 31 kes baru. Dia berkata, hari ini adalah hari ketujuh jumlah kes baru di Malaysia hanya dua angka. Dan Dr. Noor Hisham menambah Malaysia mungkin mencatatkan kes baru satu angka pada pertengahan Mei depan. Di Indonesia, pasukan bertindak pemerintah mengenai COVID-19 menyatakan kadar penularan virus itu di Jakarta telah mendatar. Ia katanya hasil sekatan sosial yang dilaksanakan secara besar-besaran sejak dua minggu lalu. Sungguhpun begitu, pihak berkuasa Jakarta tidak mahu tergesa-gesa untuk melonggarkan sekatan tersebut memandangkan jumlah kes baru COVID-19 di wilayah khas itu masih turun naik. Jakarta merupakan pusat penularan virus corona itu di Indonesia. Kes jangkitan di Jakarta membentuk sekitar 40% daripada keseluruhan lebih 9,500 kes di Indonesia. Secara keseluruhannya, 773 pesakit COVID-19 di Indonesia sudah meninggal dunia. Kerajaan Thailand pula melanjutkan keadaan darurat di negara itu sebulan lagi sehingga 31 Mei depan bagi melawan COVID-19. Keputusan tersebut dibuat berdasarkan saranan pasukan bertindak kerajaan mengenai virus corona itu. Pasukan tersebut bimbang kemungkinan berlaku gelombang kedua penularannya. Thailand hari ini melaporkan 7 kes baru COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhannya 2,938. 54 pesakitnya pula sudah meninggal dunia, bertambah 2 orang hari ini. Majoriti kakitangan awam Hong Kong akan kembali ke tempat kerja secara berperingkat-peringkat mulai Isnin minggu depan di bawah kelonggaran yang bakal dilaksanakan di bawah fasa pertama. Kemudahan sukan di luar serta perpustakaan dan museum juga akan dibuka semula. Wilayah pentadbiran khas China ini mengekalkan jumlah kes COVID-19 yang rendah, iaitu sejak pertengahan April lalu. Ada hari-hari tiada jangkitan baru. Langkah melonggarkan sekatan pergerakan dan kegiatan di Hong Kong dijangka membantu memulihkan ekonominya yang teruk terjejas, diburukkan lagi oleh bantahan-bantahan anti pemerintah. Larangan ke atas perbuatan berkumpul lebih daripada 4 orang masih berkuat kuasa. Namun menurut Ketua Eksekutif Hong Kong, Carrie Lam, pihak berkuasa tidak akan mengambil ringan usaha membendung penularan COVID-19 selepas kelonggaran itu dilaksanakan. Jerman kini mewajibkan semua orang memakai pelitup apabila menaiki kereta api dan di dalam kedai. Bagi perkhidmatan kereta api, buat masa ini peraturan itu hanya diwajibkan bagi khidmat kereta api di peringkat wilayah. Namun Kementerian Pengangkutan Jerman bercadang meluaskannya meliputi khidmat kereta api jarak jauh. Sesiapa yang melanggar peraturan itu akan dikenakan denda antara 15 hingga 5,000 euro. Denda lebih tinggi itu ditujukan kepada pihak perniagaan. Kes COVID-19 di Jerman berjumlah lebih 158,700 dengan kira-kira 6,000 kematian. Secara keseluruhannya, jumlah kes COVID-19 di merata dunia sudah melepasi 3 juta dengan sekitar 1 juta daripadanya di Amerika Syarikat. Lebih 211,700 pesakitnya meninggal dunia, manakala hampir 925,000 sudah sembuh. Semangat memberi dan sifat ihsan terus menyerlah dalam bulan Ramadan ini meskipun perlu mengharungi pandemik COVID-19. Kita ikuti nanti usaha dua anak muda tempatan tetap giat membantu golongan miskin di luar negara. Laporan cuaca dibawakan oleh Mitsubishi Electric.
Wah, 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 banyaknya kupon yang awak isikan. Mestilah saya nak cuba tuan saya. Sejauh ini, $40,000 telah pun dimenangi dalam cabutan bertuah Golden Chance. Ha, kali ini bukan 10 tetapi 15 pelanggan bertuah Golden Chance harus menangi wang tunai $1,000 setiap seorang. Saksikan cabutan bertuah Golden Chance hanya di Manja. This week on Kin. Maybe it's time to get out of the picture.